pergi Mydin Mutiara Rini, tingkat LG ni semua kedai tutup dah. Kalau pergi Masli ni, parking LG lah senang. Semua ni Mydin. Ada lift? Tak ada. Toilet. Okay, jom kita naik. Boleh. Ini masalah Mydin bawah ni. Dia perlu itulah satu laluan ke atas ni. Tak gerak. Okay, jom kita pergi Mydin. Video. Apa nangi-nangi? Tolong Chan-chan. Apa Chan-chan ni? Kakak Mydin. Kaki. Kaki. Kaki nak naik atas ni. Kakak Mydin ni. Pergi ke? Kat bawah ni. Harap-harap lah ada sebab krim tu dekat sebab tak semua Watson aku. Minum, ada minum susu kat Mydin. Lelah jalan-jalan ni. Tak, pasti jalan kaki pula dia. Macam dia yang paling letih. Tak paling penat ni. Tak paling penat lah.